Okey, Bea dengar. Dengar, Cim. Okey, kita start lah. Saya Alright. suruh menarik. Oh. Okey. Okey, selamat pagi. Terima kasih. Tadi Emily kan nama? Iya, Okey, sihat Kak Emily? sehat. Sudah makan? Sudah baru jam makan. Okey. Okey, hari saya ada buat satu sesi temu bual lah. Temu bual Oke, oke. merupakan kaunselor dan Emily Aha. klien saya. Ini Oh, boleh. juga klinikal nama dia. Okey. Oh, alright. Boleh, boleh, boleh. Okey, jadi sebelum kita teruskan sesi temu duga kita ni, saya ada mau bagi tahu lah serba sedikit tentang penstrukturan sesi kaunseling. Biasanya kalau ada sesi kaunseling, mesti ada penstrukturan. Begitu. Oh, I see. Penstrukturan bagi sesi kaunseling, Alright. sesi kita ni tidak makan masa sampai sejam lebih begitulah. Mungkin hanya 50 minit atau 40 minit gitulah, sekitar begitu. Sebab Alright. tahu Emily banyak komitmen yang lain di luar. Jadi saya Ya, lah privacy Emily tu. So, oke. sesi kita dia tertakluk kepada etika kaunseling, iaitu apapun sebarang yang Emily ceritakan kepada saya Hmm. tidak boleh ceritakan kepada orang lain. Begitu. Oh, oke, oke, oke. Tapi Boleh. tidak menjaminlah daripada pihak Emily sama ada Emily mau menyimpan rahsia ini atau tidak, tetapi saya harap Emily pun dapat bekerjasama lah dengan saya. Bolehkah Emily? Boleh. Boleh, boleh. Okey, kita terus kepada soalan yang pertama lah. Alright, boleh. Oke. Okey, baiklah. Mungkin Emily boleh ceritalah serba sedikit tentang latar belakang, tentang asal, umur, status ataupun sedang bekerja ataupun masih study dan sebagainya lah. Boleh Kak Emily? Oh, boleh, boleh. Baiklah. Saya sebenarnya berasal dari Sarawak, tapi lama sudahlah menetap sini Sabah sebab saya ikut sepunya bapa yang bekerja di Sabah sejak saya berumur 17 tahun. Dan sekarang saya berumur 26 tahun pada bulan Ogos nanti. Saya masih bujang dan bekerja sendiri seperti bisnis jual makanan, dan ada masanya saya suka buat live, berjual pakaian dan sebagainya lah. Oh, okey. Rupanya Emily ni dari Sarawak tapi sudah Iya, di Sabah lah kan? iya. Okey, faham. So, actually saya pun dari Sabah juga. Kalau Oh, Emily tahu kan saya tinggal dekat area sana, Penampang tu. Tahu Kak area sana tu? Pinampang. Oh, Pinampang. Tahu, tahu, tahu. Sebab saya dekat saya area sana tuh. Saya sana Kepayan. Oh, dekat je tu. Macam berapa minit kan sampai Penampang sama Kepayan kan? Iya. Okey, kita teruskan lah ya. Oh, boleh. Okey, sekarang Emily pun berumur 26 tahun dan masih Ya, bujang, betul kah? ya betul. Okey, tadi ada Emily bagi tahu saya lah yang Emily ni bekerja sendiri dengan membuat bisnes jual makanan dan Ya. ada masanya Emily pun menjual pakaian. So, persoalan saya di sini, setiap hari kah Emily buka bisnes tu? Oh, ya betul. Saya buat bisnis, tapi dalam seminggu tuh saya cuma ambil order makanan pada hari Isnin, Rabu, dan Jumat saja. Dan live pakaian tuh saya cuma buat pada Sabtu malam. Oh, okey. Okey, kalau tidak keberatan, Emily boleh ceritakan kah serba sedikit juga tentang keluarga Emily pula? Oh, boleh, boleh. Sebenarnya sebenarnya mami sudah lama meninggal sejak saya berumur 15 tahun, dan bapak saya pula bekerja sebagai seorang guru sejarah. Bapak saya sudah berkahwin dengan ibu tiri saya pada masa saya berumur 19 tahun. Kalau adik-adik pula, saya anak ketiga dari 4 orang adik-adik lah. Kakak saya dan abang sudah berkahwin, dan adik saya masih belajar dekat UUM. Oh, okey. Okay, saya simpati atas apa yang Emily ceritakan tadi. Semoga apa tu Mak Emily ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman lah. Okey Emily, Okay, thank you. kita terus kepada soalan yang kedua. Okey, kita teruskan soalan yang umum lah kiranya. Boleh Kak Emily? Oh, boleh, boleh. Okey, baik. Seperti yang saya ketahui lah serba sedikit tentang isu Emily.
Okay, Emily sekarang ada isu kesihatan yang agak serius lah juga, iaitu anxiety ataupun orang kata keresahan yang melampau. Kalau tidak keberatan juga, bolehkah Emily ceritakan kronologi daripada isu kesihatan itu? Kesihatan Oh, Emily. boleh. Ya, betul lah. Saya sekarang menghadapi sesuatu permasalahan kesehatan dari segi mental yang dipanggil sebagai anxiety lah. Dan kadang-kadang anxiety ini buat saya bimbang yang berlebihan dan sentiasa macam memberontak. Terus tu jantung saya berdegup kencang, saya suka bersendirian. Terus tu kalau macam tengah malam saya pada nangis-nangis sendirilah. Apa yang paling penting, saya mulai merasakan saya mendapat gangguan ni semasa saya belajar degree dekat UUM. Dan ketika itu saya baru berumur 23 tahun. Munculnya anxiety ini disebabkan sesuatu kejadian di mana saya dibenci oleh ibu tiri saya sendiri sehingga bapak saya pun ikut saya cakap sebenarnya ibu tiri lah. Dan dalam pada masa yang sama, saya pun sedang bertarung untuk menyokong sebenarnya final year project. Sehingga kan pada satu hari, saya terkena anxiety attack dan buat saya hilang arah lah, bukan bernafas, terus saya pengsan. Selepas saja saya pengsan tu, sebenarnya kawan-kawan roommate, housemate, cepat-cepat dorong bawa saya pergi kecemasan di sebuah hospital yang terdekat di sana lah. Dan saya ditahan selama 3 hari disebabkan sebenarnya pernafasan yang tidak stabil dan seringkali degupan jantung saya semakin laju. So, dari sana dokter untuk tahan saya dekat hospital untuk cek lanjutan. Tapi lepas 3 hari itu, keadaan saya semakin teruk di mana saya sering memberontak dan menangis. Disebabkan sikap sebegitu, dokter call rapat saya lah, yaitu sebenarnya kakak, sebab saya paling rapat dengan kakak saya. Dan sebab dia pun bekerja dekat area Semenanjung, dan dokter pun minta persetujuan dari ahli keluarga agar saya dipindahkan ke rawatan psikiatri. Pada ketika itu saya langsung tidak rasa apa-apa. Yang saya hanya tahu memberontak dan menangis. Okey, baik. So dari cerita Emily tadi, kakak Emily ni macam tahulah keadaan Emily pada time tu kan. Dan apa reaksi bapa dan ibu tiri Emily tu pula? Oh, kakak saya tidak memberitahu apa-apa pun sama sebenarnya bapak sama ibu tiri saya, sehinggalah beberapa minggu saya mendapat rawatan psikiatri. Sebab tujuan kakak saya buat begitu sebab dia tidak mau saya menambah perit lagi sekiranya saya berjumpa dengan salah seorang yang yang apa yang saya mendapat puncak anxiety itu. Okey, baik. So nampaknya ni Emily ni kira rapat lah dengan kakak Emily tu kan? Oh ya, betul-betul. Saya rapat dengan kakak berbanding dengan abang dan adik saya. Saya dapat terasa kalau kakak lah yang paling memahami saya. Okey, faham. Okey, Emily masih okey kah untuk teruskan sesi ni? Boleh. Baik. Okey, jika boleh Emily ceritakan, adakah sejarah keluarga Emily ni pun menjadi salah satu faktor lah daripada berlakunya anxiety yang Emily hadapi ni? Oh, maksudnya keturunan kah? Ya betul. Oh, kalau dari pengetahuan saya, anxiety ini tidak pun datang dari mana-mana keturunan sebab setahu saya arwah mama saya dan tidak pun masalah kesehatan berkaitan mental. Begitu juga dengan bapak saya lah. Anxiety saya ini datang dari diri saya sendiri dan saya dapat nampak punca ni dari orang sekeliling dan persekitaran saya. Okey, baiklah. So jadinya di sini boleh dikatakan dari layanan ibu tiri Emily itulah yang juga persekitaran Emily. So Emily di mana pada waktu itu Emily pun struggle untuk siapkan FYP. Jadi terjadinya lah anxiety ni. Betul kah? Ya, betul itu. Okey, pergi ke soalan keempat. Okay. Bagaimana pula sejarah perkembangan Emily sendiri sehingga sekarang? Oh, dulu saya seorang yang sangat periang dan orang lain pun cakap ini seorang yang agak ekstrovert juga. Tapi sejak saya punya mama meninggal dan tambah lagi bapak saya sudah berkahwin dengan orang lain, saya rasa mulai down nih, suka bersendirian dan terlalu overthinking dengan macam-macam perkara. Tetapi sejak saya menamatkan pengajian dekat UUM, saya mulai rasa untuk berdikari dan perasaan anxiety itu semakin berkurangan.
tapi secara jujurnya lah, saya masih mengambil obat untuk langkah-langkah berjaga apabila saya terkena anxiety attack lah. Oh, okey lah, syukurlah semakin membaiklah Emily ni. Saya nampak pun dari penceritaan Emily, dulu Emily sejenis yang overthinking, tapi sekarang masih berjaga-jagalah juga, tapi semakin membaik. Okey, bolehkah Iya. saya tahu jenis ubat yang Emily masih ambil ni? Oh, obat. Saya masih mengambil obat benzodiazepine. Oh, itu okey okey, faham, sebab saya selalu dengar juga ubat tu jenis Ah, ubat tu. Ada yang terkena anxiety kan, mesti dia akan iya. tu, tapi banyak di dalam ubat tu, ubat benzodiazepine ni, dia banyak lagi ubat-ubat yang terkandung dari itu. Maksud saya pecahan dia, tapi saya pun tidak berapa kenal pastilah benda-benda macam tu. Oh. So agak-agaknya selepas saja Emily ambil ubat ni, adakah keresahan ataupun anxiety Emily itu semakin berkurang atau tidak? Oh, buat masa sekarang, saya elakkan dululah ambil obat itu secara berlebihan. Dan salah satu cara saya untuk dan salah cara saya untuk ialah dengan teknik bernapas. Obat Oh, itu membantu cuma dalam beberapa jam saja. oh macam tu. Okey, faham. Okey, baik. Buat masa sekarang ni, Emily ada apa-apa pertanyaan kah? Oh, ada. Ah, Actually, saya rasa tertarik juga Benny sama Dani. Apabila Dani ada kata dalam sesi ini, Dani akan buat inventory untuk saya. Saya ini sudah lama Benny tidak ambil inventory. So, ini mungkin pada kali ini bolehlah saya ambil pulang untuk buatkan. ya, betul-betul. Sebenarnya untuk jalankan inventory itu merupakan kriteria lah yang perlu saya lakukan dalam sesi ni dengan klien. Oh, Jadi, oke. kalau Emily lah, Emily mau buat inventory apa? Oh, dulu saya pernah buat inventory kalau tidak silap GAD, entah apa full name dia tuh. Oh, GAD7, Kak Emily. Iya, betul betul betul. Ada tuh number di ujung-ujung dia. Ya, betul-betul. Okey. Okey, so saya tunjukkanlah tu inventory. Nanti just Emily ikut arahan saya sajalah. Okey, Oh, boleh? boleh? Oke, boleh boleh boleh. Lagipun saya sudah suruh Emily print kan Ya, ada. dua inventory, tapi kita pilih GAD7 lah, okey? Oh, boleh boleh. Oke. Ha. Okey, nampak kah? Oh, nampak? Alright. Okey, ini merupakan buaran GAD7 lah. Okey, GAD, Ah. di mana nama full name dia Generalized Anxiety Disorder. Di sana dia kira Oh. tertumpu kepada anxiety ataupun keresahan lah. Okey. Oke. Sini dia menyatakanlah dalam tempoh 2 minggu ni berapa kerap kali anda terganggu oleh masalah berikut ni. Masalah tu yang di sinilah, persoalan di sini ni. Okey. Oke. So di sini Emily kena jawablah contoh. Di sini ada nombor kosong. Kalau Emily nampak Mhm. kosong, 1, 2 dan 3. Masing-masing nombor ni ada maksud dia tersendiri. Okey, contohnya Oh. soalan pertama lah. Soalan Hmm. pertama saya jawab ni kan, Hmm. berapa resah dan gelisah atau tegang yang saya rasakan pada masa 2 minggu lepas ni lah. Okey, ya. Terus saya jawab 2. Begitu. Oh, Begitulah begitu. sampai habis 7 soalan, baru saya kira overall. Contoh tadi 2, 1, 3, 1, 2, 1. Begitu kan? Terus Aha. semua dan saya tengok berapa skor yang saya dapat. So kalau skor yang saya dapat tu 0 hingga 4 itu merupakan intervensi umum lah. Intervensi umum yang kira masih boleh diatasi dengan baik. 5 Mhm. hingga 9 ataupun 8 ke atas, dia perlu rujuk kepada pegawai perubatan lah di klinik atau hospital selepas intervensi khusus ni. Tapi kan setahu saya tadi Emily pun sudah pernah rujuk dari hospital. So Ya, kita just sudah. kita just buat sekali lagi lah inventory ni Oh, boleh? sekiranya Emily memerlukan itu dari segi kehendak Emily lah. Saya tidak boleh saya tidak boleh larang ataupun memaksa Emily untuk teruskan. Okey? Oh, boleh. Okey.
Okey, saya bagi masa 10 minit macam tu, Emily boleh jawab? Oh, boleh. Saya tutup mic dulu ya. Alright.
Hello Dani, saya siap sudah. Okey, kejap ya, Bay. Alright. Okey. Emily dengar kah? Dengar. Saya sudah siap menjawab Oh, okey, kejap. Alright. Saya baru perasan apa ni Emily guna nama Shenabel dalam Google tu. Adik kah? Iya, adik. Okey. Okey. Sudah siap. Bagi soalan pertama, nanti Emily Alright. bagi tahu je lah apa yang Emily pilih, nombor 1 kan, nombor 2 kan, nombor 3 begitu, okey? Alright. Yang nombor 1, berasa soalan dia macam ni, berasa resah, gelisah atau tegang. Emily jawab berapa? Nomor 1. Nombor 1. Okey. Soalan kedua, tidak dapat menghentikan atau mengawal kebimbangan. Nomor 2. Nombor 2. Soalan ketiga, terlalu bimbang mengenai pelbagai perkara yang berlainan. Nomor 2 juga. Okay. Soalan keempat, mempunyai masalah untuk tenang. Itu saya pilih nomor 1. Soalan kelima, terlalu resah sehingga susah untuk berdiam diri. Pun nomor 1. Soalan keenam, mudah menjadi rimas dan menjengkelkan. Nomor 1. Okey, soalan terakhir, berasa takut sehingga berasa takut bahawa sesuatu yang buruk akan terjadi. Itu nomor 3. Okay, so nampaknya Emily menjawab semuanya rata-rata antara 1 dan 2. Just soalan yang terakhir tu lah, soalan ke-7, Emily pilih nombor 7, betul? Iya. Okay, kejap kita sama-sama kira berapakah jumlah keseluruhan. Boleh. 1 tambah 2 tambah 2 oh 3. Okey, 11. Nampaknya 11. Saya faham juga tu sebab Emily pun pernah mendapat rawatan kan. So, Emily buat GAD 7 ni skor yang Emily dapat iaitu 11. 11 tu dikiranya macam atas 8. So, skor 8. Ini interpretasi ni kita tengok bahagian interpretasi lah sudah sekarang. Okey. Kan Emily mendapat skor 11, kita tengok bahagian ni. Skor 8 adalah skor 8 adalah jumlah skor positif kebimbangan anxiety dan perlu intervensi khusus seperti sesi kaunseling ataupun saringan kali kedua. Sekiranya tidak menunjukkan perubahan, perlulah dirujuk pegawai perubatan ataupun hospital. Tapi saya percaya Emily sudah pernah melaksanakan rawatan latukan. Ya, sudah. Lebih pakar, lebih mengerti isi dalam ataupun kesihatan Emily sendiri begitu. Okey? Terus Emily fahamkah ataupun berpuas hati dengan GAD7 yang kita buat sekarang? Berpuas hati, faham? Berpuas hati, okey. Yes. Kita akan sesi kita ni, sesi pemubual ni, saya ingin ucapkan terima kasihlah sebab sudah bantu saya untuk kiranya macam siapkan salah satu tugasan saya lah, iaitu
di mana saya Oke. dalam apa nih temu bual secara klinikal kepada klien Oh, yang di isu-isu seperti inilah anxiety, alright. dan saya sangat dapat meluang masa dengan Emily. Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama. Itu saja daripada saya. Ada apa-apa lagi dari Emily? Hmm, tidak. Itu sajalah kan. Okay, bye Ya, Emily. oke, bye. Kita kontak-kontak sebab kita orang Sabah juga kan. Iya, boleh ba? Bye Emily. Oke, bye.